Assalamualaikum. Hai. Sebenarnya Solihin agak sibuk sebelum-sebelum ni. Mungkin video akan diupload sebulan sekali ya. Ataupun kalau ada masa free, Solihin akan buat. Untuk video kali ni, Solihin nak share cara nak setup BOYA M1 pada Canon M50. Cara dia dah susah pun, mudah je. Untuk pengetahuan korang, video pertama yang Solihin buat hari tu, Solihin rakam guna smartphone je. Edit pun guna smartphone. Jadi untuk kali ni Solihin nak upgrade lah sikit. Kita rakam guna Canon M50, and then kita akan tengok lah macam mana hasil dan bezanya bila kita guna mikrofon dan suara original daripada Canon itu sendiri. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita saksikan. This is the audio test on the Canon M50 without BOYA M1. How does it sound? This is the audio test on the Canon M50 with BOYA M1. How does it sound? This is the audio test on the Canon M50 without BOYA M1. How does it sound? This is the test. This is the audio test on the Canon M50 with BOYA M1. How does it sound? So kesimpulan untuk video kali ini, rakaman daripada Canon M50 ini sendiri, dia rakam keseluruhan yang ada di sekeliling kita. Manakala kalau kita guna mic ni, dia direct. Selagi mana mikrofon ni ada dekat kita, suara tu tetap maintain. Jadi itulah kesimpulan untuk video kali ini. Kalau korang suka video-video yang Solihin buat ni, ada banyak lagi video-video yang Solihin akan share pada video akan datang. Untuk itu, bolehlah tekan butang like dan subscribe. Terima kasih kerana menonton. Saya Solihin. Solihin nak share. Assalamualaikum. Oh ya, ada satu rakaman ni. Masa Solihin tengah rekod video tu, ada orang tengok lah, jiran sebelah dia nak test juga. So korang nak dengar apa yang dia cakap, tengok je lah, lahihan je lah. Ya apa ya? Alah sesu. Wah. Alah. Dah satu dua. Okey, cakap. Selamat petang. Nama dia. Nama saya Muhammad Sabri bin Yusof. Berada di Kuala Terengganu. Jauh, boleh cakap jauh ni. Boleh ke? Je. Dah ni? Ni ya. Biar je. Tu ye bila terik lah apa. Slow. Jadi motel. Ada skrip mana? Ada skrip. Skrip ada. Cakap. Assalamualaikum. Selamat petang semua. Hari ini saya ingin mempromotkan ayam kapung untuk dijual. Sekarang ni ayam ada 5 pasang. Sepasang nak jual dalam RM70. Okey. Kontak.
Kontak nanti saya akan WhatsApp ke semua yang like okey. Bye, stay tune guys. Terima kasih.